berikutan senario ekonomi global dan impak COVID-19. Pertumbuhan ekonomi negara bagi tahun 2020 diunjurkan dalam julat 3.2% sehingga 4.2%. Saya yakin pelaksanaan pakej ini akan membolehkan ekonomi negara meningkat kepada tahap tertinggi dalam julat tersebut. Di dalam rangka pakej rangsangan ini, kerajaan turut mengambil berat prestasi fiskal negara. Defisit fiskal dianggarkan meningkat sedikit kepada 3.4% daripada KDNK berbanding anggaran asal 3.2%. Kerajaan juga menyedari bahawa pelaksanaan pakej rangsangan ekonomi tidak boleh dilaksanakan hanya oleh satu pihak sahaja. Oleh yang demikian, kerajaan menyeru pihak swasta secara langsung dan tidak langsung turut terlibat bagi memastikan pakej ini berjaya. Pada masa yang sama, kerajaan berharap rakyat terus cekal, berani dan tekun bagi menghadapi cabaran yang dihadapi sekarang dan menjadi lebih mampan dalam melalui episod ini.